dalam podcast Ramadan bersama Ustaz Mas Nawi. Selamat malam Ustaz. Oh, saya selamat pagi semua ni. Macam mana nak jadi semacam Ustaz? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tak ada yang sama sangat. Saya mesti hari-hari. Ustaz yang sesuai so, sebab Ustaz tetap kan? Alhamdulillah. Itu adalah doa dari anak-anak yang salih. Ha, bertempatan dengan tajuk pada minggu ni. Puasa, oh puasa. Perut kosong hati tenang Ustaz, apa hikmah puasa? Takkanlah kita puasa ni Sebab kita kosongkan perut daripada waktu subuh Lepas tu kita makan bila dah waktu maghrib Okey, bismillahirrahmanirrahim Baik soalan tadi Alhamdulillah Rabbil Alamin Wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya ibn al Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Baik anak-anak Berpuasa ni adalah Sesuatu amalan yang Nabi dah tetapkan dan ajak kita untuk kita buat dengan ikhlas Jadi anak-anak, puasa ni mengandungi terlalu banyak hikmah Tapi hari ni nak kupas satu sahaja, Iaitu puasa dapat membuatkan diri kita sabar dan dapat melihat Macam mana kesesaraan orang lain Orang-orang miskin, macam mana hari-hari tak makan Dengan berpuasa, kita lapar dari pagi sampai ke petang Kita boleh tahu rasa macam mana orang miskin tak makan kita tak makan sekejap pun dah rasa macam tak bes kan mereka tak makan dua hari tiga hari orang di Palestin tak makan berhari-hari berminggu-minggu jadi Allah cipta ataupun Allah suruh kita berpuasa untuk rasa apa yang orang lain rasa untuk menimbulkan kesabaran dalam diri itu dia Ustaz, ya yeah. orang yang berpuasa ni betul tu hati dia tenang dan sabar je baik Antara nikmah kita berpuasa tadi, kita dapat melihat anak-anak uh, ataupun keluarga uh, lain tak, tak makan, tak minum. Kita dapat sabar. Juga dalam masa yang sama, dia akan menjadikan hati kita tenang. Anak-anak, kajian sains juga telah banyak menyatakan bahawa kalau kita dapat buat uh, IF ataupun kita tak makan berapa, 16 jam kita tak makan. Memang kita punya uh, sistem dalam badan kita ni akan menjadi lebih stabil. Bila stabil, kita akan menjadi lebih stabil sabar dan tenang Apa baiknya sabar dan tenang itu adalah Kita dapat beramal dengan tenang Kita dapat menghadapi kesusahan Ataupun kesukaran dalam belajar dengan tenang Walaupun soalan matematik susah sangat eh? Tapi dengan berpuasa yang tenang tadi Senang ataupun tak buat langsung kadang ya? ha, -kadang. Tapi insya Allah dengan berpuasa ini Akan buatkan kita sabar dan tenang Allah juga bersabda Inna Allah ma'as-sabirin Allah bersama orang, -orang yang Siapa-siapa tak nak bersama dengan Allah SWT Betul? Hmm. Antaranya berkuasa lah Dapat kita dekat kepada oh. Allah SWT oh. Baik Ustaz, sepanjang Ustaz mengajar Mesti Ustaz jemputkan yang lain Yang budak tak mampu Apa yang Ustaz kata? Fahyad mesti nak beritahu Yang kata uh, masuk minum air Lepas tu minum air tak, Bukan main air, kumuh hmm. Tapi hmm. masuk banyak kruasit gigit lah Ha, yang baki masuk pokoknya itu antara kerenah yang Ustaz jumpa sepanjang uh, Ustaz mengajar di sekolah ni bukan sekolah ni saja di tempat lain pun macam itulah anak-anak ni memang banyak kerenahnya ya tapi ibu bapa atau para guru ni kena layan dia ya? dengan cara hikmah ada juga perangai lain anak-anak dalam kelas bila berpuasa menjadi malas tak larat buat di sekolah padahal kita berpuasa untuk menjadi kuat pu untuk menjadi kuat dan sihat sepatutnya otak kita menjadi hebat. Kalau anda nak tahu, banyak uh, pelajar di sekolah asrama uh, seperti di uh, SMK Kerian dan sebagainya yang tahfiz hafaz Quran, mereka selalu berpuasa. Kenapa mereka berpuasa? Kerana mereka nak membuatkan diri mereka tenang dan sabar dan dapat menghafaz Al-Quran dengan baik. Ya? Kerana berpuasa dapat membuatkan kita, otak kita lebih bersedia untuk menerima maklumat-maklumat yang baharu. Itu dia baik Ustaz, ya. Uh, saya saya kongsi lah cerita sikit Saya puasa ni ha, kan Haa ni mesti best ni Waktu tu saya dah jadwa Saya baru balik daripada sekolah agama Dan sampai rumah Mak saya pun tanya saya Amma puasa tak ada ni Saya jawab lah puasa bu. Tapi dekat sekolah agama uh, Saya cakap kat Ustazah saya macam ni Ustazah saya nak pergi basa muka boleh tak Basa saya kata Boleh pergi Saya pun pergi ambil saya pun pergi tempat ambil muduk, mm -hmm. saya tadah air kat dalam tangan ni. saya masuk mulut, saya telan. Oh, sedap tak air tu? Haa, uh, manis. Oh, manis eh, ya. Eh, mana boleh ha. macam tu? Hmm. Tu mipu namanya. Oh, betul. ke tu Ustaz. Mm hmm. Uh, sebenarnya tindakan kita uh, minum air sikit tu Memang dia perkara yang membatalkan puasa Tetapi lebih daripada itu Yang kita nak ambil iktibar adalah Macam mana kita melatih diri kita Untuk tahan daripada minum air Walaupun mungkin pada hari pertama Kita tak tahan kita minum air Hari kedua hmm, Minum air sikit je lah Hari ketiga Kemungkinan Kita tak minum langsung Tapi apa yang paling penting Kita cuba cu Berpuasa ini adalah anak-anak mencuba Selagi tak cuba, kita tak akan berjaya Sebagaimana orang dewasa Tak tahan nak berkuasa Kerana mereka waktu kecil tidak mencuba Dah besar baru nak kuasa Sebagaimana anak-anak Perempuan yang tidak memakai tudung yang baik Adalah kerana waktu kecil mereka tak pakai tudung Bila sekolah mendengar, baru nak belajar Bila dah dewasa, macam malam, macam panas Dah lama, lama tak pakai tudung Kunci dia adalah Cuba dan latih untuk boleh berkuasa Ha, Ustaz, saya yeah. pada cerita Haa, ah, ini mesti lagi best Encik cerita apa lagi? Waktu tu saya umur saya 6 tahun Baik Waktu tu kecil lagi lah Haa okay. ah. Adik saya tak puasa masa tu Dia bawa biskut hmm. Di depan Saya tak TV waktu tu Tiba-tiba hmm. Tiba -tiba, saya tak ingat waktu tu saya puasa saya pun pergi ambil biskut tu, lepas tu makan Allah, oh, wow. makan nak batal puasa tu Apa Apalah kau ni adik hmm. Belum puasa, syaitan kena ikat Tapi kau masih tergoda dengan adik kau oh. Tanya dengan adik pun nak tergoda ha. Jadi? Oh, ustaz, ha. macam mana kita nak tahan hidangan uh, makanan-makanan yang sedap di depan mata kita? Baik Nana. Antara perkara yang paling kita tak sabar adalah kita nak berbuka puasa di bulan Ramadan ini Sebab itu selalu cikgu Ustaz pesan dulu kan, Mak ayah Ustaz pesan, cikgu Ustaz pesan Kalau kita berpuasa jangan selalu tengok gambar makanan Jangan selalu tengok wadah makan makanan Jangan pergi bazar Ramadan kerap sangat kerani, Kerana dengan kita pergi bazar Ramadan nanti Kita teringat-ingat dengan makanan Akhirnya kita dapat makanan sikit pun terus rasa lapar. Bagi orang yang diet, bagi orang yang diet, mereka melihat makanan dan minuman manis tak rasa apa-apa. Kerana apa? Mereka sudah lah sudah lah sudah latih sebenarnya anak-anak. Memang mereka lapar tapi sebab mereka terlatih, mereka boleh tahan makanan. Anak-anak kunci dia adalah kena latih diri kita menahan daripada melihat makanan. Akhirnya nanti tengok makanan pun tak rasa apa-apa. Insya-Allah. Oh, saya ingatkan ni kan kalau nak makan kan tutup mata lepas tu kata Allah oh, barang Allah barang, barang. Ah, Itu sifat yang, sifat yang baik tu kan Selalu menyebutkan uh, takbir kepada Allah SWT tu bagus Okey, baik saya Ustaz, saya hmm. pun juga Ustaz Ya, yeah, dia banyak pengalaman waktu, waktu, saya tahun Saya pergi tidur petang hmm. Waktu tu, adik saya tak puasa Baik Adik saya, dia pergi ambil makanan dekat meja Lepas tu dah, dia masukkan makanan tu dalam mulut saya Oh boleh ke? Mana ada? Kau telan ke makanan Tak, tapi ada rasa lah Oh ada rasa, baik anak-anak Pada zaman Rasulullah SAW dulu ada seorang sahabat uh, Ter telan makanan ter telan makanan Seorang sahabat lagi nak menegur uh, sahabatnya supaya berhenti makan kerana belum puasa Tapi Nabi Muhammad SAW kata jangan kerana itu adalah rezekinya Tapi banyak jangan buat rezeki itu hari-hari nanti dia kenyang serangan Tapi apa makanan yang dah termasuk tadi dikira dibolehkan Tetapi lepas itu kena berkumur sampai tak ada rasa Sebagaimana kita solat, kalau kita sebelum solat kita tak ada rasa uh, air sirap Kita kena buang rasa air sirap tu kerana waktu solat kalau ada rasa air sirap Solat kita batal, batal. tak sah Tapi dalam konteks berpuasa, kalau ada rasa manis-manis kita telan, kita batal Jadi kita kena berkumur macam kumur tadi yang masuk banyak keluar sikit tu Kena berkumur sampai dia bersih dan bagi adik, adik jangan kacau abang lah Abang wow. tak tahan kau dah ni Haa, contoh lah eh ya. Kita nasihatkan adik kita Insya Allah tak akan berulang perkara itu hmm. Apa pengalaman Ustaz pula? Haa, hmm. pengalaman Ustaz ya? Okey hmm. ada anak Antara pengalaman yang paling best Yang Ustaz pernah hadapi adalah Sebenarnya waktu kecil banyak Tapi dalam program yang ringkas ni Ada satu pengalaman yang paling Ustaz tak boleh lupa Iaitu semasa Ustaz bersekolah menengah Di Madrasah Indonesia Kuala Kangsar, Perak Uh, di Dewan Makan Ustaz ni uh, Besar Ada bahagian lelaki, ada bahagian perempuan Kami akan makan secara dihidang uh, Dengan lauk semula Sedap-sedap lah, sedap -sedap lah. Uh, Air kami adalah dicirik Air kami, kami kena ambil Ambil sendiri, air adalah dicirik Berat lah, kena tuang untuk 8 orang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Itu doa Doa, buka masa okay. Dah makan, dah, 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 dah Nak tuang air dah minum, oh, dah habis lah Alhamdulillah, eh nak air lagi Kenapa rasa macam cirit tu berat lagi? Sedangkan Ustaz Datuk Ahmad tadi air Kenapa eh, Allah beri Allah beri nikmat daripada langit ke? Ayah eh, nak Tak buka untuk dia Ada katak dalam tu Ada katak dalam Dalam tempoh tu ada katak oh, Selama ni Ustaz tak tahu rasa air katak Ustaz dah tahu dah rasa air katak Rupanya oh, dia sedap juga rasa dia uh, dia macam tu nak sedap juga lah Itu pengalaman yang paling Ustaz tak boleh lupa Sepanjang bulan Ramadan dan Ustaz Eji sampai Ustaz dewasa ni Dan Ustaz berharap tak ada rasa Air katak lagi lepas ni yang aku ya Rasa so, macam tengah ni yang dalam mimpi ya ha, uh, Itulah dia kenal orang Ustaz Oh, terbaik lah Ustaz ya. Terima kasih Ustaz atas hmm. uh, cerita info-info yang Ustaz bagi tadi Walaupun sikat tapi kita rasa semua lupa ah. Baik, Alhamdulillah Ha kawan-kawan, kita dah sampai di penghujung rancangan di episode ini InsyaAllah kita akan berjumpa lagi di episode akan datang Assalamualaikum semua, bye, bye.